Okey, assalamualaikum. Okey, sebenarnya saya ingin memperkenalkan diri saya sebenarnya. Saya adalah Wan Rasyah binti Wahmat Mano, boleh panggil Kak Wan. Saya adalah pengedar Syafi'i Besut Terengganu. Jadi kepada mereka yang tinggal berhampiran di Besut, Kuala Besut, Jertih, Pasir Putih, Setiu atau kawasan berhampiran, boleh hubungi saya lah untuk dapatkan produk Syafi'i. Kita tahu di Terengganu memang tidak ada cawangan Syakli yang terdekat dari Kota Baru. Jadi saya dah siapkan ready stock untuk mereka yang ingin dapatkan produk Syakli. InsyaAllah saya akan bantu, saya akan konsult customer yang beli produk daripada saya yang terbaik. Kita akan bantu dan insyaAllah kita berkongsi pengalaman tentang masalah kesihatan ataupun masalah skincare use Syakli. Okay, boleh hubungi saya di 019-965-6193 ataupun terus layari blog saya iaitu www.rahsiaumi.com. Okay, terus kontak saya. Terima kasih.